Kita ada satu aksi lagi. Kali ini lebih mendebarkan, melibatkan under 14, bawah 14 tahun. Pertempungan buku dengan ruas bersambung bukan saja di bawah 13 ataupun di bawah 13 tahun, bersambung di bawah 14 tahun. Satu lagi pertembungan tradisi. Sekolah Dato' Abdul Razak tuan rumah bakal menemui Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor juga. Jangan ditanya ke mana tim yang lain. Semuanya dah tewas di tangan mereka. Dan list pasukan yang tewas tu bukannya pasukan cap ayam, tuan-tuan. Semua pasukan kuat-kuat. MCKK sudah tewas. Sasa sudah tewas. STJ sudah tewas. King George the Fish sudah tewas. Mozek sudah tewas. Prisin 11 sudah tewas. Segala-galanya sudah tewas di tangan dua pasukan ini untuk membawa mereka bertemu di Perlawanan Nair. Dua watak yang paling saya suka untuk ingatkan untuk anda. Jersi nombor 10 untuk Sedar, Muhammad Rafi Rifai bin Muhammad Rifdi. Dan untuk Smashur, bawah 14 tahun, kelibat Muhammad Izul Naufal bin Muhammad Azihan, sentiasa membayangi pasukan-pasukan lain yang bertarung sepanjang kejohanan. Bagi saya Rifai, Izul Naufal versus Rifai untuk perlawanan ini. Siapakah akan lebih padu mengepalai pasukan masing-masing? Kita saksikan pertembungan dua gergasi rugby sekolah di tanah air ini di pentas final bawah 14 tahun Stratens 2023. Pengadil di tengah untuk perlawanan akhir ialah saudara Faris Ashraf Mahzan daripada Melaka, akan dibantu oleh Muhammad Adib bin Zinaldin daripada Selangor dan juga Izrul Azmi bin Muhammad Nasir daripada Negeri Sembilan. Wow, tiga negeri punya referee ya, kat tengah padang padu. Faris Mahzan lebih daripada berwibawa dan dikenali untuk mengendali perlawanan akhir ini. Voice of Razak terus memberikan sokongan tidak berbelah padu, tidak berbelah bagi dan padu kepada rakan-rakan seperjuangan. Sepak mula Sedar di bahagian tengah terus dibawa naik oleh nombor 6 Baiz Safwan bin Bakri. Balik kepada nombor 8 iaitu Muhammad Hafiz, Muhammad Haris Hafiz bin Muhammad Syafai atau Muhammad Safi. Tendang ke belakang untuk clearance kick. Mau pressure Sedar di bahagian mereka. Good pick up dari pemain harapan Afiq Danish Izmi bin Syari Izmi untuk Sedar. Ke sebelah kanan dilibatkan oleh Syahir Izan bin Muhammad Sukri. Kembali kepada Sekolah Dato' Razak. Pendek saja. Kali ini menggunakan main yang badan paling besar itu ada Mikael bin Muhammad Syarizan. Maka jersi nombor 30. Ekstra lubang. Dia kena pasti oleh Danish Izmi. Jaya membawa Sedar naik ke atas. Besar harapan pemain-pemain ataupun alumni ataupun ibu bapa Sekolah Dato' Razak untuk pasukan ini membawa pulang trofi kejuaraan kategori ini setelah pasukan under 13 mereka tewas di tangan Smashur. Lagi daripada Adam Mikael Muhammad Syarizan melepaskan bola bijak. Pick up ke sebelah kanan
melebarkan. Terkeluar bola daripada pegangan untuk line out. Waris Masyur. Baiklah, Lanas Masyur. Play on. Cuba selebarkan oleh Raja Rizki. Ke sebelah tengah mencari rakan. High tackle. Terus saja advantage diberikan kepada Masyur. Quick tap ke sebelah kiri. Adi gerakan oleh Uwais bin Irwan. Dirampas begitu saja. Cubaan merampas yang baik sebenarnya. Hampir berjaya. Jersey nombor 24. Sangkut di tengah padang. Terus saja dipegang. Pegang beramai-ramai. Main Masyur untuk sedar reverse kedudukan ini. Masih lagi bertahan. Berjaya dikeluarkan daripada mall itu. Wow. Counter rak. Awesome counter rak daripada Sedar. Ke sebelah kiri mengawal bola. Offload pendek. Cari rakan. Tapping ke belakang pula. Bola hilang sekejap daripada Kamil. Dan dilebarkan kali ini. Lepas Sedar di bahagian tengah. Melalui Airil Hadif bin Kamarul Arif. Dilebarkan oleh Rizki mencari rakan. Masih lagi tersangkut. Offside. Tanah Masyur. Ada advantage. Leon terus saja gerakan daripada Dennis Izmi ke sebelah kiri. Dilewakan. Mau masuk kembali ke dalam forward pack. Memerangkap pertahanan-pertahanan Masyur. Dilepaskan. Sedikit demi sedikit mara pemain-pemain Sekolah Datuk Abdul Razak. Good rocking. Good clearance. Rifki menggunakan segala kepakarannya untuk melepaskan membawa naik. Sudah nampak flag 22 itu. Offload ke sebelah kiri. Offside. Sayang sekali. Sayang seribu kali sayang segala usaha. Merangkap sendiri dengan offside di hadapan pihak rakan. Dibawa naik oleh Masyur. Pantas main ini bola naik. Pick up ke sebelah kiri. Dah dibenarkan penalti. Bringing down the ball carrier. Lagi menggunakan forward. Yang sama. Tackler have to roll away first. Lagi advantage terus diberikan. Tiga orang. Cuba tutup bola. Itu untuk Masyur. Masyur ke sebelah kanan. Dibawa naik. Dan sebelah kiri. Terus saja tackle padu ke atas Izul Naufal. Double tackle. Tak dibenarkan. Ada whistle.
Ada call untuk seorang pertahanan Sekolah Datuk Razak saya kira. Ada last warning atau tidak? Dari pengadil, shoulder charge katanya. Daripada isyarat, daripada assistant referee. Kapten dipanggil. Mungkin amaran sahaja. Memandangkan separuh masa yang kedua untuk kedua-dua tim. Penalti kembali kepada Smasho. Takkan pertama. Terus menuju kepada Megat Adam Raizin. Banyak insan-insan yang nervous menonton perlawanan ini. Termasuklah Abang Jeb sendiri. Siapakah yang akan membawa pulang trofi kejuaraan Sedatens 2023 masih belum dapat dipastikan sebenarnya di antara kedua ini. Masih melekat di tengah padang. Masih agak jauh kalau ikutkan Smasho daripada try line itu. Dan kedua-duanya mempunyai kepakaran untuk tackle di bahagian winger. Dua-duanya sama laju. Belum ada yang lebih laju daripada yang lain. Di antara kedua-duanya. Dan dua-duanya sangat strong di bahagian forward. All the tackles. Mereka terpaksa menggunakan advantage penalti sahaja sekarang ini kedua-duanya untuk menaikkan bola. Dan inilah yang berlaku. Every penalty, every 10 meter. Itulah yang dicari oleh Smasho. Saya pasti sedar juga menggunakan teknik ini lebih kurang sama. Kerana if one head to head tackle, susah nak lepas. Tetapi dibuktikan oleh pemain jersey nombor 10. Nah, untuk Smasho, Megat Adam Razin bin Megat Ridwan Shah. Memberikan 5 mata pertama kepada Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor. 5. Tuan rumah sudah kosong. Gerakan Sekolah Datuk Razak sebagai serangan balas kepada try pertama daripada Smasho sebentar tadi. Harus keluar di kawasan bahaya di terlebih dahulu. Ke sebelah kanan. Dua pemain ini kalau bergabung memang bahaya. Dan itulah yang dinantikan. Dan mereka berdua sebenarnya berharap pemain-pemain yang lain support untuk maju ke atas. Perlu ada lebih ramai main-main yang lebih mahu turut serta daripada dalam serangan-serangan bertali arus sedar. Hafiq Danish Izmi bawa naik bola buat kali kedua. Tackle padu. Masih berjaya mengawal bola. Itu yang menarik. Pick up ke sebelah kiri. Rifki kembali. Offload bijak. Sayang knock-on pula kali ini. Scrum down untuk Smasho. Sayang. Ditamatkan separuh masa yang pertama. Smasho 5. Tuan rumah Sekolah Datuk Razak 0. Tamat separuh masa yang pertama. Jangan ke mana-mana tuan-tuan. Kita ada satu lagi half untuk
separuh masa yang kedua nanti. Begitu ramai. Inilah antara wajah-wajah the boys of Razak, pasukan Sorak yang ditubuhkan untuk khusus memberikan sorakan terpaling padu untuk apa saja acara sukan yang disertai oleh sekolah Dato' Abdul Razak sebenarnya. Bukan untuk rugby sahaja. Dan kerjasama yang dilakukan oleh semua pihak untuk menjadikan kejohanan ini satu kejayaan bagi saya personally untuk Abang Jeb. Dengan segala urusan dan juga mengikut jadual dan kerjasama yang diberikan oleh semua guru-guru, alumni dan juga semua peserta-peserta yang menyertai kejohanan ini, yang bekerja selama dua hari ini memberikan yang terbaik untuk memastikan semua peminat-peminat rugby dapat disajikan dengan perlawanan-perlawanan yang paling smooth, paling terbabur, dan akan menjadikan sekolah Dato' Abdul Razak ataupun Sedar Tens menjadi buah mulut pasukan-pasukan yang menyertai dan mahu kembali untuk edisi yang akan datang. Daripada sesi penyampaian hadiah, daripada sesi refereeing, daripada sesi pengenalan dan juga timing, semuanya sempurna buat ketika ini sehinggalah kita dibawa ke 10 minit yang terakhir untuk memisahkan di antara sekolah Dato' Abdul Razak dan juga Smashur. Adakah piala ini akan stay di sekolah Dato' Abdul Razak ataupun piala ini akan dibawa pulang ke Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor untuk dipertaruhkan kembali di edisi yang akan datang. 10 minit membezakan, 5 mata memisahkan. Advantage untuk smash show try daripada Megat Adam Razin bin Megat Ridwan Shah sebentar tadi. Saya pasti ramai penonton-penonton di luar sana, alumni-alumni sekolah Dato' Abdul Razak, masing-masing memberikan sedikit semangat, sedikit harapan kepada semua pemain-pemain, 10 pemain sekolah Dato' Razak yang berada di dalam padang buat ketika ini untuk disuntikkan semangat membawa kembali permainan ini menyebelahi sekolah Dato' Abdul Razak yang buat ketika ini segala-galanya tidak menyebelahi mereka. Tidakkan bijak beberapa key player sekolah Smashur daripada Izul Naufal, begitu juga dengan Muhammad Wais Irwan dan Muhammad Ainul Hafi dan juga Megat Adam Razin, memberikan sedikit perbezaan di antara keduanya. Rifai Abin Muhammad Rifdi perlu bangkit untuk teman-teman, perlu memberi semangat kepada rakan-rakan. Begitu juga dengan Adam Mikael Muhammad Syarizan, harus bijak melakukan serangan. Harapan juga diletakkan kepada Afiq Danish Izmi bin Syazri Izmi untuk melakukan magic dalam perlawanan ini, kerana hanya magic yang akan memisahkan ataupun mengubah keputusan perlawanan buat ketika ini. Smashur saya kira begitu selesa dengan kedudukan ini, walaupun ada banyak lagi masa di separuh masa yang kedua. 9-14. Airil Hadif bertemu dengan Raja Rizky Danish di scrum half. Harus keluar di kawasan bahaya. Referee buat pendek. Danish Izmi tidak dimenangkan oleh pengadil. Tercunan ke sebelah kiri. Gerakan pantas dari Smashur. Ada ekstra di sebelah kanan. Sedikit saja lagi. Tackle padu. Pick up bijak. Ada first knock on. Forward pass. Scrum down. Scrum down untuk Sedar. Harus keluar dari kawasan ini. Itu yang lebih penting. Itu yang penting dahulu. Terima kasih kepada penonton-penonton yang bersama-sama dengan Abang Jeb dan juga kru Zarami Sendirian Berhad, khususnya alumni-alumni sekolah Dato' Abdul Razak. Saya tahu anda ramai di luar sana.
Begitu juga dengan alumni Smash Show. Saya juga tahu anda ramai di luar sana. Telah tamat perlawanan sebelum ini, final kategori bawah 13 tahun. Pemenangnya Smash Show menumpaskan tuan rumah Sekolah Datuk Razak. Sekarang ini kategori bawah 14 tahun juga Smash Show di depan. 5 mata. Tapi perlawanan jauh lagi daripada berakhir. Dan kini sedar memegang bola. Tak berjaya hook, gagal di hook, lagi kesilapan. Play on turnover, terus masuk ke dalam. Bijak running line. Masih mengayuh-ayuhkan kaki, memegang sekuat mungkin. Dikorek oleh main ini. High tackle di sebelah kiri. Line out. Bertukar-tukar sorakan di talian online buat ketika ini. Go Smash Show, go sedar. Go Smash Show, go sedar. Masing-masing daripada alumni dan parents. Seorang pemain mengalami kecederaan. Time off. ...20 untuk Smash Show ialah Izul Naufal. Yang korek bola tu anak Black tu jap. Ya tahu, saya hafal nama kawan-kawan ni anak dah. Especially pasukan-pasukan yang kerap menghantar ke kejohanan-kejohanan luar. Nak kirakan Smash Show dengan sedar ni memang kerap, sangat kerap menghantar kejohanan luar pada tahun ini. Especially ke kejohanan-kejohanan yang ada live telecast. Kejohanan-kejohanan besar seluruh negara. Banyak. Mereka berada di Akram. Mereka juga berada di Johor Rugby Carnival. Dua tu cukup dah. Dua kejohanan yang besar berlangsung. Tidak termasuk SBP 7 lagi. Yang baru saja tamat lebih kurang 2 minggu lepas. Kembali skram kepada Sekolah Datuk Razak. Not straight line up sebentar tadi. Airil Hadif. Jaya mencuri lubang di sebelah kanan. Di bawah naik. Agak rendah ataupun agak pendek tendangan tersebut. Sayang sekali kembali turnover kepada Smash Show. Mereka harus bertahan di sini. Jangan memberi main-main Smash Show ini naik. Memegang selama mungkin. Maul, kata referee. Saya rasa bola ini akan bertukar tangan kepada Sekolah Datuk Razak sebentar nanti. Masih lagi tolak. Dilepaskan pula ramai-ramai. Kerana Maul itu masih bergerak. Pick up daripada Smash Show. Kembali kepada try scorer ini. Beliau telah pun mengubah keputusan perlawanan sebentar tadi. Amagat Adam Razin. Tidak dibenarkan scrum down. Ding dong, ding dong. Peluang Sekolah Datuk Razak dengan scrum demi scrum demi scrum. Tapi mereka harus keluar di kawasan mereka. Itulah yang penting. Sudah 3-4 kali saya kira di separuh masa yang kedua ini. Beberapa scrum milik sedar. Tapi masih belum berjaya. Sayang sekali. Apa ada resipi di luar sana?
ada main-main gantian ke tidak yang boleh menggantikan pelari-pelari pantas di dalam ni untuk mengubah keputusan perlawanan. Agak statik sudah gerak serangan daripada sekolah Dato' Razak di separuh masa yang kedua ini saya rasanya. Yang paling untung lepas tournament ialah kedai Dobi. Saya rasa semalam ada ada tim yang dua kali cuci. Oh, ini lumpur bukan sekali cuci boleh bersih. Ini kena up bayar dua kali dekat shilling Dobi tu. Kembali ke skram tengah padang. Knock on. Marah terus backline sedar kepada rakan skram mahu terlalu rendah saya rasa. Oh, untuk Rifai. Penalti. Narik ke bawah. Balik kepada advantage Masyo. Cari barisan forward. Mulakan gerakan Raja Rizky Danish. Crash pertama. Good tackle daripada Sedar. Merancang untuk pick up yang kedua. Terlalu jauh untuk digapai. Sekali lagi menahan pemain untuk tidak jatuh. Baik counter up. Tapi masih lagi pegangan sekolah menengah Sains Hulu Selangor. Bijak kali ini advantage. Dan laju sekali Rizky. Tahu beliau dalam keadaan yang sangat tertekan sekarang ini pemain sedar. Mereka harus bertindak pantas dan itulah yang mereka lakukan. Quick rak diperlukan. Ke sebelah kiri. Dan lagi mengatur serangan di bahagian ujung. Daripada winger tidak lepas. Tapi quick rat juga diperlukan oleh Sedar buat ketika ini. Harus memastikan bola ini sentiasa bergerak. Play on kata referee, knockback. Tidak boleh tersangkut untuk mengelakkan pemain-pemain Smasho untuk melakukan pertahanan sebaik mungkin. Move ke sebelah kanan. Kembali kepada forward. Di serangan terakhir. Players harus move terlebih dahulu. Dan itulah yang dilakukan. Sedar kembali ke sebelah kiri. Pendek kali ini. Lagi gerakan pantas dia sedar. Ke sebelah kiri cari support. Belum out lagi. Dan itulah yang mereka mahukan. Saya pasti semua alumni dan juga bekas-bekas pelajar dan juga the present boys sedang memberikan segala aura yang mereka ada untuk serangan ini. Serangan terakhir. Serangan yang saya kira akan jadi penutup kepada Sedar Tens 2023 dan menentukan siapakah yang mau pulang trofi kejuaraan Sedar Tens 2023. Segala bentuk disiplin ditagih buat ketika ini sama ada menyerang atau bertahan. Dan juga Dennis Izmi menggunakan segala kederat yang beliau ada. Kesemua 10 pelajar-pelajar Sekolah Dato' Abdul Razak saling tolong menolong sementara Smasher berusaha melakukan pertahanan. One small mistake akan memisahkan keduanya. Sudah tidak ada tenaga lagi Afiq Dennis Izmi saya rasa. Dah habis dah tenaga yang digunakan. Mengharapkan rakan-rakan untuk melakukan sesuatu. Dan kayuhan padu. Mendauli pemain serangan pemain-pemain sedar. Dan dirampas di dalam mall. Ada penalti di situ. Tidak dibenarkan oleh pengadil. High tackle. Wow. Mungkin ada drama di penghujung perlawanan ini. Tapping pertama. Sedar ke sebelah kiri.
cuba menyelit di celah-celah pemain ke sebelah kanan. Akhirnya support daripada Rifai dan melepaskan ke bahagian hujung dan dihabiskan oleh Dennis Izmi. Ben Sharon Izmi. Wow. Wow. Conversion yang akan menentukan sama ada Sedar akan pulang membawa trofi kejuaraan atau tidak. Dan masuk. Dan masuk. Dan masuk. Dan whistle penamat terus saja dibunyikan oleh Faris Mazan. Dan segala-galanya berakhir di Sedar Tens 2023. Tahniah diucapkan kepada Cikgu Black dan semua coaches-coaches dan guru-guru Sedar untuk kejayaan bawah 14 ini. Kerja keras yang dipertunjukkan oleh Rifai dan rakan-rakan tidak boleh dipertikaikan lagi. Bagi pihak Zaramis Sendirian Berhad yang bawakan secara langsung kepada anda, mengucapkan ribuan terima kasih khususnya kepada Sekolah Dato' Abdul Razak di bawah Tournament Director kejuaraan ini, Cikgu Muzamil Zulkifli. Begitu juga dengan pengetua Encik Muhammad Nur Hakim bin Ismail. Dan bagi pihak Abang Jeb sendiri, untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada Persatuan Alumni Sedar Lions yang bawa ke Abang Jeb mengulas pada hari ini, hari terakhir, hari mencari juara. Saya serahkan kepada anda, juara kategori bawah 13 tahun Sedar Tens ialah Smashur, dan juara kategori utama Sedar Tens 2023 kategori bawah 14 tahun ialah tuan rumah Sekolah Dato' Abdul Razak di try minit-minit yang terakhir. Terima kasih semua alumni Sedar. Terima kasih semua parents. Terima kasih semua peminat-peminat di mana jua anda berada, dari Perlis hingga ke Johor, dari Sabah hingga Sarawak, yang daripada hari pertama bersama-sama berkampung di Sekolah Dato' Razak, khususnya yang berada jauh daripada lokasi, yang menonton di rumah, memberikan support tak berbelah bagi kepada Abang Jeb dan juga kru Zaramis Sendirian Berhad untuk membawakan kepada anda aksi-aksi Sedar Tens 2023. Semoga kita berjumpa lagi di arena-arena lain, di kejohanan-kejohanan lain. Daripada Abang Jeb, assalamualaikum dan selamat petang.